الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat, atas segala kurniaan, atas segala limpahnya. Masih lagi kita diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sebesar-besar perkara yang kita kena syukuri adalah nikmat kewujudan, diwujudkan oleh Allah taala akan diri kita yang lemah hina ini untuk kita menambahkan lagi makrifah, menambahkan lagi pengetahuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pada malam ini kita akan sambung pengajian kita dalam kitab Risalah Jami'ah karangan Said Al-Sharif Alimul Alama Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi rahimahullahu taala. Dan kita akan menyambung pada tajuk yang seterusnya, masih lagi dalam pembicaraan rukun iman. InsyaAllah pada malam ini kita akan sama-sama membahaskan berkenaan dengan mengenal Allah dengan sifat-sifat Allah. Siapa yang ada kitab boleh lihat pada muka surat 11 insyaAllah. Dan kita usahakan untuk kita selesaikan pengajian kita pada malam ini sehinggalah selesainya dalam bab rukun iman insyaAllah. Jadi sama-sama kita buka majlis pada malam ini dengan bacaan doa insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ta'alluma wa ta'lim, tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Allahumma amin. Allahumma razuqna hidayatan lis-shawab wa sidqan fil qaul wa ikhlasan fin niyati wal a'mal. Jadi telah kita bicarakan berkenaan dengan i'tiqad, berkenaan dengan keyakinan, yakni iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adalah menjadi suatu kewajipan setelah mana kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, permulaan dengan kita belajar, kita dengar Allah taala itu dengan kita belajar berkenaan dengan sifat-sifatnya, kita belajar dengan dalil yang akli, dengan akal, kita mengenal Allah dengan dalil naqli, dengan dalil daripada Quran dan juga hadis, maka kita naik mudah-mudahan kepada peringkat yang kedua, golongan yang mengambil dalil untuk mengenal Allah. Inilah yang dipanggil sebagai golongan muttabi', golongan muttabi', golongan yang ittiba', yakni mengikut dalil untuk dia mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengambil dalil, mempelajari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Pada sesi kali ini kita akan melihat secara ringkas yang mana pengarang Al-Habib Ahmad bin Zain, beliau sendiri meringkaskan sifat-sifat Allah ini. Yani mengenal Allah dengan sifat-sifat Allah ini. Kalau kita lihat dalam kitab-kitab tauhid, ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah ada yang menghimpunkan tauhid 20 ataupun dipanggil tauhid 50. Akan tetapi dalam kitab yang kecil ini dihuraikan secara ringkas mengenal Allah dengan sifat-sifat Allah dengan beberapa sifat. Inilah dipanggil sebagai sifat, ibu sifat, yang mana sifat-sifat ini semuanya ada pada zat Allah. Semuanya ada pada zat Allah. Baik, kita masuk pada muka surat 11. Wa annahu ta'ala hayyun. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala hayyun. Hayyun ini bermaksud hidup. Jadi keyakinan kita itu, dikira iman kita itu, apa maksud iman? Alladhi huwa tasdiqul jazim, iaitu keyakinan yang jazim. Apa dia jazim? Thabit, tetap. Yang mana kita meyakini Allah Subhanahu wa ta'ala itu min ghairi taraddudi, tanpa ada sebarang keraguan, wala turuwi syakkin, dan tidak ada syak ataupun ragu-ragu. Tak boleh ada ragu-ragu betul ke Allah
hidup? Ya, betul ke Allah ni seperti sangkaan kita? Jadi tak boleh ada sangka-sangka begitu, hendaklah kita meyakini. Bila kata yakin dipanggil tasdiqul jazim, iaitu meyakini secara pasti, secara jazam. Allah Ta'ala itu hayyun, Allah Ta'ala itu maha hidup. Jadi apa maksud Allah Ta'ala itu maha hidup? Yakni cara yang mudah untuk kita faham, Allah Ta'ala itu, ya, bila kita lihat sifat-sifat yang Allah terjemahkan, ya, yang Allah terjemahkan sifat-sifat itu pada kehidupan ini. Macam mana hidupnya kehidupan ini? Kerana hidupnya Allah. Ya, bagaimana hidup kehidupan ini? Kerana hidupnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidupnya Allah Ta'ala itulah yang menyebabkan kita semua pada hari ini hidup. Yang ni paling asas. Ya, jadi kita tengok semut hidup, bumi ini hidup, manusia itu hidup, dan dipanggil Allah itu hayyun, ya, yang maha hidup. Maknanya semua makhluk itu akan mati, tetapi Allah Ta'ala itu tidak mati. Ini dipanggil maha, segala yang menghidupkan, ya. Allah Ta'ala itu yang maha menghidupkan yang hidup. Maknanya kita lah yang hidup dan yang mati. Dan bila semuanya telah mati, kullu man 'alaiha fan, setiap sesuatu itu akan musnah. Ya, akan musnah. Ini Allah sebut dalam Al-Quran. Bermaksud apa? Bermaksud Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, ya, sahajalah yang hidup kelak ketika mana di hari akhirat. Allah akan matikan semuanya. Dan dalam ayat ini ada istisnaiyat, ada beberapa pengecualian, ya, ada beberapa pengecualian. Bila disebut semuanya musnah, bukan semuanya. Ada perkara-perkara yang ulama sebut yang tidak musnah. Sebagai contoh, ya, adanya syurga, adanya neraka, adanya amal, adanya lagi malaikat-malaikat yang Allah Ta'ala hidupkan, adanya bidadari, adanya nikmat-nikmat syurga dan siksaan neraka. Benda ini tidak musnah, ya, ketika mana pada hari kiamat. Jadi kan itu, bagaimana benda ini boleh hidup, bagaimana benda ini boleh terus kekal? Kerana ada yang menghidupkannya, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, Allah itu hayyun, maha hidup. Jadi Allah itu hidup tidak seperti kita hidup. Kita hidup memerlukan oksigen, kita hidup memerlukan udara, kita memerlukan tempat, kita memerlukan rumah, kita memerlukan makanan, air, semuanya kita perlukan. Tetapi Allah tidak berhajat pun kepada selain daripadanya. Allah tidak berhajat pun kepada makhluk-makhluknya. Allah hidup itu tidak perlu seperti kita. Kita ini adalah sebatang jasad yang, ya, diisi dengan roh. Barulah kita dipanggil sebagai manusia. Jadi kalau jasad tanpa roh tak dipanggil manusia, dipanggil sebagai mayat. Ya, dipanggil sebagai mayat lah, jenazah. Dan juga, ya, bila ada roh saja tanpa jasad, tidak juga dipanggil manusia. Kalau bahasa kita orang Melayu dipanggil hantu lah. Maknanya roh saja. Ya, sebab itu Allah SWT tidak hidup seperti mana kita. Ya, Allah Ta'ala lah yang memasukkan roh kita ke dalam jasad kita. Dan Allah Ta'ala sendirilah dengan kuasanya memerintahkan malaikat maut untuk mencabut roh kita. Begitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak memerlukan roh, Allah juga tidak memerlukan jasad. Bahkan Allah tidak perlukan tempat makan dan minum. Seperti mana kita lihat, ya, sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam ayatul kursi yang selalu kita baca. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu la, ya, ilaha illa. Allah itu, ya, Allah Ta'ala itu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tiada Tuhan selain dia yang hayy, yang ini yang hidup. Al-qayyum. Maksud qayyum itu qiyamuhu binafsih, yang, ya, berdiri dengan sendirinya, yakni dia tidak berhajat, tidak memerlukan kepada yang lain. Yang inilah yang, ya, disebut sebagai hidupnya Allah. Dan Allah Ta'ala tidak memerlukan satu-satu dimensi, satu-satu ruang, ataupun Allah itu hidup, ya, tidak terbatas dengan masa inilah, ya,
zatnya yang suci, yang mulia, yang maha tinggi, yang mana setiap daripada kita wajib mengimani Allah Subhanahu wa taala itu berbeza. Bila dikatakan maha hidup, maknanya tidak ada yang lebih hebat. Ya, Allah Taala itulah yang paling hebat, yang boleh menghidup dan mematikan. Ya, bahkan sekecil-kecil makhluk yang kita tak nampak, virus contohnya, bakteria, benda-benda yang kita kadang-kadang tak pernah kisah pun, semuanya di bawah genggaman kuasa ataupun genggaman sifat maha hidup Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita bagi sifat yang seterusnya, alimun, Allah itu maha mengetahui. Ya, Allah Subhanahu wa taala itu maha mengetahui. Ya. Apa maksud Allah Subhanahu wa taala itu maha mengetahui? Allah Taala itu mengetahui segala sesuatu. Ya. Tidak, Allah Taala itu tidak kita panggil mengetahuinya seperti mana kita. Allah Taala itu tahunya lebih daripada hamba-hambanya. Bahkan ilmu Allah SWT itu sangat luas. Sehingga ulama' mengumpamakan, kalau kita mengambil sebatang jarum, dicelup di dalam laut, lalu air yang menitik di hujung jarum itu umpama ilmu seluruh makhluk yang dicipta oleh Allah. Dan lautan yang terbentang luas itu adalah ilmu Allah Subhanahu wa taala, bahkan lebih lagi. Ini perumpamaan. Jadi apa yang ada di dalam kehidupan kita ini, yang kita lihat dengan mata zahir kita ini, merupakan kuasa dan juga ilmu Allah Subhanahu wa taala yang kita lihat semampu akal kita. Ada benda yang akal kita pun tak mampu terima. Apabila kita melihat apa yang Allah Taala cipta dengan ilmunya. Sebagai contoh, kita tengok ilmu Allah Subhanahu wa taala ini, ada benda yang manusia tak boleh buat. Seperti contoh, kita, kalau kita tengok, kita ni hanya mampu usaha, contohnya untuk makan. Tetapi kita tak boleh cipta kenyang, contoh dia. Kita boleh makan, tapi kita tak boleh cipta kenyang. Ini contoh. Kalau manusia boleh cipta kenyang, maka dia tak perlu makan. Dia buat kenyang saja. Jadi benda ini satu benda yang sangat subjektif. Sebab itu segala benda, segala apa yang kita belajar dalam tauhid ini, hatta ikhtiar kita, usaha kita, semuanya yang memberi kesan itu adalah Allah. Kita makan itu pun Allah Ta'ala rezekikan. Kita kenyang juga pun Allah Ta'ala rezekikan kita. Sebab itu ini benda yang sangat istimewa. Itu sebagai satu contoh ilmu Allah yang kita tak boleh nak fikirkan. Contoh lain, dalam peristiwa bulan lepas, iaitu peristiwa Isra' dan Mi'raj. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menjalankan Nabi SAW dalam satu malam sahaja. Dalam satu malam sahaja. Daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa. Dan tak ada teknologi yang mampu menandingi apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kekasih kita, junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini alim. Allah Taala juga mengetahui segala yang kita tidak ketahui. Bahkan apa yang kita ketahui itu lebih diketahui oleh Allah. Dan apa yang kita tidak ketahui itu lebih lagi diketahui oleh Allah. Contohlah, manusia secanggih-canggih mencipta teknologi, kita tak boleh tahu esok apa akan berlaku. Ini ilmu Allah. Manusia secanggih-canggih mencipta teknologi tak mampu untuk dia fikir hujan bila akan terjadi. Secanggih-canggih manusia, dia boleh mencipta sesuatu, dia tak boleh baca apa isi dalam hati seseorang. Ini adalah tempat yang mana Allah SWT rahsiakan kepada kita. Bahkan ada lagi beberapa perkara yang disebut dalam hadis Nabi SAW, perkara-perkara yang disembunyikan oleh Allah SWT. Antara lainnya adalah bila berlakunya kiamat. Kita tengok hari ini macam-macam teori keluar. Ada yang mengatakan sekejap lagi nak kiamat. Ada yang mengatakan tarikh-tarikh, satu-satu tarikh itu akan berlaku kiamat, contohnya. Perkara-perkara itu hanyalah berdasarkan keterbatasan pemikiran manusia, akan tetapi yang mengetahui hakikatnya
akan berlaku kiamat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Alimun, ya, Allah Maha mengetahui dan tahu Allah itu sejak azali. Begitu juga hayy, hidup Allah itu sejak azali. Sedia ada Allah Taala itu hidup, sedia ada Allah Taala itu bersifat alim. Telah Allah Taala itu Maha mengetahui dan telah mengetahui. Sebab itu apa yang berlaku pada hari ini telah diketahui oleh Allah. Ya, bahkan terbatasnya kita dalam pengetahuan kita, kita hanya mampu mengetahui dengan jalan kita belajar. Allah Ta'ala tidak perlu belajar seperti kita. Dan kita pula terbatasnya dalam mengetahui sesuatu ilmu, kena belajar dengan disiplin ilmu. Bermula daripada ilmu yang rendah, kemudian ilmu yang sederhana, kemudian baru kepada ilmu yang tinggi. Ya, begitu terbatasnya ilmu manusia. Hatta seseorang yang telah mencapai peringkat yang paling tinggi contohnya, menjadi ulama sekalipun, menjadi doktor contoh dia, mendapat sijil yang paling tinggi dalam pelajaran, akan tetapi ya, akan ada yang lebih mengetahui daripada seseorang tersebut, ya, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita tak boleh claim diri kita ni yang paling alim, yang paling mengetahui segala sesuatu. Hatta kita ada 20 PhD sekalipun, kita masih lagi memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Hatta pengetahuan ataupun setahu-tahu manusia itu adalah mereka yang sedar dirinya itu tidak tahu. Ini disebutkan oleh ulama. Ya, maknanya kita bila mana mengetahui diri kita jahil, tidak mengetahui sesuatu, sebenarnya kita telah menyerahkan segala-gala pengetahuan itu. Yang paling alim adalah Allah Subhanahu wa taala. Seperti dalam Quran Allah sebut, innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Sesungguhnya yang paling takut, ya, di kalangan hamba-hambaku itu, dan yang ditakut kepada Allah itu adalah para alim ulama. Kenapa yang dipanggil yang takut kepada Allah itu adalah ulama? Maksud ulama di situ adalah orang yang mengetahui, arif billah, yang kenal dengan Allah sehingga seluruh ilmunya membawa takut kepada Allah. Sebab kalau kita tengok hari ini, ya, bila ada orang yang berilmu tapi tidak ada adab, ya, maka buruk rupanya. Ya, orang ada ilmu tapi tidak ada adab, maka buruk rupanya. Mungkin dari segi apa yang disebutnya itu, ya, bermanfaat untuk orang lain tapi tidak bermanfaat pada dirinya sendiri. Bahkan yang lebih memberi manfaat ilmu itu adalah yang memberi manfaat pada diri sendiri. Walaupun kita belajar sikit, contoh dia, tapi membawa kita takut kepada Allah, maka alhamdulillah, itulah ilmu an-nafi', ilmu yang bermanfaat, seperti mana yang diajar oleh Nabi SAW berdoa, memohon, ya, ilmu yang bermanfaat. Ya. Alimun, dan Allah Ta'ala itu muridun, yang maha berkehendak. Dan kehendak kita pada hari ini, apa yang kita kehendaki di saat ini, ya, semua itu berlaku dengan kehendak Allah. Hatta apa saja yang berlaku, kita nak buat contohnya jadi, kata ulama, bersepakatlah kehendak kita dengan kehendak Allah. Jadi sebelum Allah Ta'ala nak menjadikan sesuatu berlaku, sebagai contoh, kata ulama, bila mana kita nak diampunkan dosa oleh Allah, maka Allah akan gerakkan hati kita memohon ampun kepada Dia. Maka automatik kita, ya, pun bermohon ampun, kita sembahyang taubat, kita istighfar. Maka kata ulama, sebenarnya kita sedang di dalam pengampunan Allah. Ketika mana, ya, kita digerakkan oleh Allah untuk ingat kepada Nabi SAW, ketika itu kata ulama, Nabi sedang mengingati kita. Ini siapa yang gerakkan ni? Tidak berlaku melainkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kehendak Allah. Ya, sebab itu seseorang yang, ya, ketika mana dia melakukan sesuatu, ya, kadang-kadang kita sibuk melakukan sesuatu, tapi waktu itulah Allah Ta'ala izinkan kita ingat kepada Allah. Itu antara tanda-tanda iman kita diterima oleh Allah. Alhamdulillah. Ya, kita tengok apa ulama sebut, antara tanda-tanda iman itu makbul. Tanda-tanda iman kita ni Allah Ta'ala terima. Antaranya bila kita nak buat ibadat, hati kita mudah tertumpu kepada Allah. Mudah sangat. Kita nak mengaji, Allah Ta'ala dah lorongkan. Contoh malam ni mengaji, semua pergi. Semua, walaupun tak datang dekat majlis, contoh dia, walaupun kita online, contoh dia, maka Allah gerakkan. Malam ni ada pengajian, besok malam ada pengajian. Jadi, walaupun kadang-kadang kita rasa berat,
tapi lorongan itu ada, itu tanda ulama mengatakan iman kita diterima oleh Allah. Apa saja amal. Kita nak solat, contohnya kita nak sedekah, maka Allah Subhanahu Wa Taala permudahkan. Allah Taala permudahkan kita beramal. Yang kedua, ya, kita merasakan diri kita tidak berkuasa. Yakni yang melakukan sesuatu, ya, yang melakukan atas diri kita itu, kita akan merasa la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan kuasa illa billah, melainkan datang semua itu daripada Allah Al-Azim, ya, yang Maha Agung. Tidak ada kuasa dan daya melainkan datang daripada Allah Al-Azim. Inilah ulama yang mengatakan sebagai tanda-tanda iman kita makbul, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita terdorong, ya, bila mana kita buat sesuatu, hatta ibadah, kita rasa ibadah kita ni pun digerakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, merasa khusyuk. Ketika buat ibadat tu, walaupun sekejap, walaupun kita baca Quran dalam 5 minit, 10 minit, tapi terasa benar khusyuknya dalam kita membaca Al-Quran. Benar-benar kita menghayati firman Allah. Kita mengaji benar-benar, kita dengar walaupun seketika. Ini tanda iman makbul di sisi Allah. Kemudian yang keempat, kata ulama, yang menyebabkan yang menunjukkan tanda-tanda iman kita itu kabul, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, adalah terbukanya hakikat kenabian. Maknanya ketika kita menuntut ilmu, ketika kita buat amal ibadah, ketika kita salat, diri kita mudah sangat, ya, untuk teringat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Yakni bila mana kita buat ibadah dengan ingat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan mengikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Senang sangat. Kita nak minum, contohnya kita akan doa, bismillahirrahmanirrahim. Kita nak makan, kita habis makan, kita titip dengan doa. Kita nak keluar rumah, kita nak masuk rumah, kita nak masuk tandas. Ini adalah asas-asas, ya, doa-doa yang seperti mana diajar oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab Bidayatul Hidayah. Yang mana doa-doa yang diamal ini menjadi asbab, ya, iman kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan yang kelima, tanda-tanda iman kita itu makbul adalah jiwa kita menuju kepada, ya, ahad, menuju kepada ketunggalan Allah. Maknanya kita buat sesuatu, contohnya kita mengaji, maka kita akan banyak niat kita ni, ya Allah, aku mengaji, aku mendengar pengajian ini, ya Allah, untuk mencari ridha, ya, untuk mendapat ikhlas. Aku sabar menuntut ilmu ini, ya Allah, untuk aku mendapat keampunan daripada-Mu, ya Allah, untuk aku mendapat ridha daripada-Mu, ya Allah. Yang ini dipanggil hati yang menuju kepada sifat ahad, sifat ketunggalan dan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Hatta para alim ulama dulu bila mengaji pun, kalau kita tengok, sampai dia tak ingat diri dia sendiri, sampai dia lupa pada diri dia sendiri. Contohnya dalam kisah Imam Nawawi, kalau tak silap saya, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, lepas Isyak, para ulama ni biasanya dia akan tidur, kemudian dia akan bangkit dan mengaji. Pada malam itu dia akan mengaji. Bila mana dia mengaji, ya, dia mutalaah kitab dia. Dulu malam bukan ada lampu macam kita. Kita lampu banyak, tapi kadang-kadang pun kita tak mengaji. Zaman Imam Nawawi rahimahullah guna lampu pelita sampai minyak habis. Takdir Allah Subhanahu Wa Taala, Imam Nawawi ni dia ada karamah dia. Sebab tu Imam Nawawi ni, kata ulama, ya, bukan sahaja seorang ulama, bahkan seorang wali, seorang daripada awliya Allah, ya. Kerana beliau dengan karamahnya, ketika mana api yang menyinari bilik beliau, pelita yang menyinari bilik beliau ketika beliau mengaji, mati lampu pelitanya, lalu beliau berdoa kepada Allah, ya Allah, jadikan tangan aku ini sebagai lampu, ya Allah, sebagai pelita untuk aku mutalaah kitab. Ya, lalu dia, ya, tangannya itu mengeluarkan cahaya, sehingga menyinari biliknya, ya, sehingga menyebabkan pada malam itu dia dapat mutalaah, dia dapat baca buku sehinggalah sampai ke subuh. Ada kisah ulama yang lain juga yang begitu asyik dengan ilmu, membaca kitab, ya, daripada lepas Isyak sampailah dia terluput sembahyang subuh, kerana begitu khusyuk dia melihat ke dalam kitab, sehingga dia, ya, Allah Ta'ala lupakan dia. Allah Ta'ala lupakan dia. Bila dia tengok-tengok tingkap, dah siang rupanya. Masya Allah. Ini kisah-kisah kehebatan para ulama dahulu dalam menuntut ilmu.
Sebab itu kita ini mengambil keberkahan membaca kitab-kitab ulama-ulama ini. Mudah-mudahan kita dapat mencontohi mereka nanti insya-Allah. Baik. Itu sifat muridun, qadirun, sifat Allah Ta'ala maha berkuasa. Apa yang kita buat hari ini, kuasa kita, usaha kita datang daripada sifat yang datang daripada Allah Ta'ala ini sandarkan, tempelkan saja qadir. Sifat qadir, apa dia qadir? Sifat sifat maha berkuasa. Kita ini dikuasakan sahaja. Umpama makhluk ini seperti robot lah. Allah kuasakan. Allah pasang bateri yang punya hayat, iaitu umur kita. Allah Ta'ala bagi, Allah Ta'ala pinjamkan, bahasanya lebih tepat, Allah Ta'ala tempelkan. Kalau kita pinjam ni seolah-olah nanti nampak sesuatu itu akan berkurang. Jadi bahasa yang lebih sopan ulama kata Allah menempelkan kepada kita. Tempel ni macam kita bersandar pada sesuatu tempat. Kita bersandar pada kerusi contohnya. Kerusi itu orang ambil maka kita akan jatuh. Maknanya lemahnya kita ini, hanya bersandar saja. Jadi Allah Ta'ala sandarkan kita dalam kudrah Allah supaya kita melihat kekuasaan Allah, bukan melihat kekuasaan kita. Ketika mana malaikat Hamalatul Arash, pemikul Arash, malaikat pemikul Arash ni antara malaikat yang disebut di dalam hadis Allah ciptakan ketika sekarang ini ada 4 dan 4 lagi akan dicipta nanti, akan Allah Ta'ala 4 lagi akan Allah Ta'ala letakkan di hari kiamat untuk memikul Arash Allah yang sangat besar. Dalam riwayat dikatakan malaikat pemikul Arash ini ketika dia memikul Arash Allah tersangatlah berat, sehingga dia mengadu kepada Allah, ya Allah kami tidak mampu mengangkatnya. Maka Allah mengajarkan kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allah talqinkan kepada para malaikat ini sehingga malaikat hamalatul arash ini membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Maka terangkat arash tadi dengan izin Allah. Begitu sekali kuasa Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan segala sesuatu. Jadi kita duduk, kita usaha pada hari ini, kita duduk di bawah kekuasaan Allah. Sebab itu kita tak boleh kata hari kita ni akan sihat sepanjang masa. Tidak. Akan sampai masa kita sakit sebab kita makhluk. Akan sampai masa kita kurang sebab kita makhluk. Akan sampai masa kita silap, salah, berdosa kerana kita adalah makhluk. Sampai-sampai dalam hati Allah Subhanahu wa taala sifat seterusnya mutakallimun. Saya huraikan secara ringkas ini kerana insya-Allah pada pengajian yang akan datang nanti kita akan huraikan secara khusus, iaitu sifat 20. Yang ini kita kena belajar secara khusus dan pengajian kita pada malam ini untuk kita sempurnakan pembacaan bab tauhid dalam kitab Risalah Jami'ah. Baik, dan juga sifat Allah mutakallimun. Sifat mutakallimun. Apa dia mutakallimun? Allah Subhanahu wa taala maha berkata-kata. Allah Subhanahu wa taala itu maha berkata-kata, bukan berkata-kata dengan mulut. Allah Taala itu maha berkata-kata sejak azali. Maknanya sejak dahulu lagi Allah Subhanahu wa taala itu keadaannya itu berkata-kata. Ini diperbahaskan ulama tentang kalamullah. Kalamullah yang kita lihat pada hari ini adalah Al-Quran. Adapun hakikat kalamullah itu hanyalah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pada hari ini adanya kalamullah Al-Quran ni secara zahir. Sebab itu walaupun sifat Al-Quran ini, mushaf Al-Quran ini, mushaf dia, kertas dia, kitab dia, ini semua bersifat hadis, bersifat baru. Kertasnya, tulisannya, akan tetapi kalam Allah yang sebenar itu tidaklah sedemikian. Yakni kalam Allah yang sebenar itu bukanlah ada huruf, bukanlah ada suara, bukanlah ada tulisan di atas kertas dan sebagainya. Itu yang disebut oleh ulama tauhid. Dan ada pun kalamullah yang kita baca pada hari ini, yakni Al-Quran, walaupun Al-Quran itu teks dia, tulisan dia itu, mushaf kertasnya itu bersifat baru. Baru ni maksudnya diciptakan.
akan tetapi dia bersambung kepada zatnya yang qadim. Kita kena ingat, kena bezakan tu. Ya, kalamullah yang qadim, ya, yakni hakikat Al-Quran ataupun hakikat kalamullah itu sendiri adalah, ya, tidak bersifat seperti mana sifat yang ada pada makhluk. Yang ini makhluk kalau berkata-kata ada huruf, ada tulisan, ada suaranya, tapi hakikat Allah Ta'ala kalamullah itu tidak begitu. Ya, habis Ustaz, Quran yang kita baca ni apa benda? Ini dia punya sifat yang Allah terjemahkan supaya makhluk mampu menanggung dan membacanya. Itu pun, ya, ia berkait dengan sifat qadim Allah. Kerana itu Quran wajib dihormati. Bukan sunat, wajib dihormati. La yamassuhu illa al-mutahharun, tidak boleh menyentuhnya. Ya, tidak boleh menyentuhnya kecuali orang-orang yang suci. Orang-orang yang telah bersuci. Sebab itu kena bezakan mushaf, kitab-kitab agama yang ada kalamullah, yang ada nama Allah, ada nama Nabi SAW, ya, semua itu wajib dihormati kerana bersambung dengan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran. Itulah kalamullah, ya, yang mana wajib dihormati. Apa maksud wajib dihormati? Wajib dimuliakan. Jangan kita letak Quran, Yasin, ayat Quran di bawah. Ini adab kita kepada Allah. Ya. Selalu membacanya, ini antara adab kita dengan kalamullah. Kemudian membacanya pula wajib membaca dengan bertajwid. Ini adab kita. Jangan baca sembrono. Tak tahu tajwid Ustaz, wajib belajar. Ya, itu adab kita. Yang dah boleh tajwid, boleh buat lagu sikit, bacalah berlagu. Ya. Terpulang. Yang penting Quran itu dijaga adabnya. Setelah dibaca, ya, kalau mampu dihayati, dibaca maknanya. Kalau mampu untuk dihafaz, itu lebih utama. Mudah-mudahan kita tergolong di kalangan ahlullah, ya, ahli Allah, yakni golongan-golongan yang menghafaz Al-Quran, mengamalkan Al-Quran. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sifat kalamullah. Tadi kita dah sebut, bila kata kalamullah, yang ada di tangan kita ini Al-Quran, yang di dalamnya ada hukum hakam syariat. Ada hukum hakam syariat. Sebab itu kalamullah itu, ya, kerana itu kalamullah itu, ya, bersifat qadim, maka bila mana kita membacanya dianggap sebagai ta'abbudan. Membaca Al-Quran dianggap sebagai ibadah. Dia beza dengan kita baca surat khabar, beza kita baca novel, beza kita baca majalah. Bila mana kita baca Al-Quran, kita baca kalamullah, maka ia menjadi ibadah. Ya, bahkan setiap huruf dalam Al-Quran yang kita baca digandakan pahala. Belum tentu kita baca benda-benda yang lain tu belum tentu ada pahala. Akan tetapi kita membaca Al-Quran, insya-Allah, ya, kita baca Quran, insya-Allah semua itu akan berpahala. Sami'un basirun. Allah Subhanahu wa taala itu Maha Sami'. Apa dia Sami'? Maha mendengar, ya. Mendengar Allah itu bukan dengan telinga seperti mana kita. Mendengar Allah Ta'ala itu maha. Dia kata maha mendengar. Bahkan kita mendengar ini pun dengan izin dengar Allah. Izin dengar Allah. Maknanya seluruh makhluk yang mendengar, ya, seluruh makhluk yang mendengar di dunia ini kerana ada sifat dengar Allah. Ya, sebab itu kita kena bersyukur dengan dengar yang Allah Ta'ala bagi. Dan bahkan makhluk ini dicipta dengarnya dengan alat. Allah Ta'ala bagi telinga, ini alat kita mendengar. Ya. Ada orang ada telinga, tak dengar. Allah tak izinkan dia dengar. Ada orang dia dengar, yang orang tak boleh dengar. Ya. Ada orang yang Allah Ta'ala cipta, dia, ya, ada telinga, ya, dan dia boleh mendengar tetapi tidak mendengar kebaikan. Ini pun izin Allah. Ada orang sepanjang hidupnya mendengar benda-benda yang lara. Ya, contohnya mendengar muzik-muzik yang tidak sepatutnya. Ya. Jadi mendengar kebaikan juga dengan izin Allah, mendengar yang buruk juga dengan izin Allah. Ini maha mendengar Allah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala itu dengan maha mendengarnya akan
sentiasa mendengar. Ya, kaunuhu sami'an, Allah Ta'ala itu keadaannya sentiasa mendengar. Sebab itu Allah Ta'ala tahu apa dalam hati kita. Hati saya, hati tuan-tuan semua. Ya, apa yang sedang kita niatkan sekarang ini, semuanya didengar oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana hati itu tempat tilik pandang Allah Ta'ala, kata ulama. Ya, maka apa saja yang kita lintaskan, apa saja yang kita niatkan itu dipelihara kebaikannya, supaya inilah sebagai adab kita ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Basirun, Allah Taala Maha melihat. Allah Taala Maha melihat. Ya, Allah Taala bukan melihat seperti kita. Kita melihat dengan mata, dengan alat. Allah Taala tidak memerlukan pun kepada mata. Ya, Allah Taala melihat bahkan lebih hebat daripada kita melihat. Ya, melihat Allah Subhanahu Wa Taala itu bukan seperti mana kita. Kita mendengar dan melihat itu suatu keterbatasan. Kerana mata melihat sesuatu yang mata mampu. Telinga dia boleh mendengar sesuatu yang telinga mampu dengar. Ya, kita tak boleh dengar di bangunan sebelah apa orang sedang bercakap, tapi Allah mendengar. Bahkan bukan di bangunan sebelah. Seluruh makhluknya Allah Ta'ala mendengar apa yang seluruh makhluknya ucapkan, walaupun di dalam hati mereka. Begitu juga melihat. Ya, kita tak boleh melihat bangunan sebelah, tapi Allah Maha melihat, mengetahui segala-galanya. Apa yang ada di dalam tubuh kita pun kita tak mampu lihat sekarang. Bahkan semuanya dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah ya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu Sami'un Basir, yang Maha mendengar dan juga Maha melihat. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Dan dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala itu mengetahui kha'inatal a'yun. Ya, Allah Ta'ala mengetahui apa yang ada. Allah Ta'ala mengetahui mata-mata yang khianat. Mata-mata yang khianat. Apa dia mata-mata yang khianat itu? Mata-mata yang kadang-kadang kita tengok mata orang ni macam pandang sesuatu, tapi kadang-kadang dia pandang ke tempat yang lain. Pandang, contoh memandang aurat contohnya, memandang maksiat contohnya. Ya, ini dipanggil ya pengkhianatan kepada mata kita lah. Mata kan Allah Ta'ala bagi. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah juga mengetahui. Apa yang kita pandang juga Allah mengetahui. Wa ma tukhfis sudur, dan Allah SWT mengetahui juga yang tersembunyi di dalam hati. Yang tersembunyi di dalam hati. Perkara ini adalah perkara yang sangat besar. Jangan kita bersangka yang tidak baik kepada makhluk Allah. Sebab Allah sentiasa memandang hati kita. Sebab itu jalan yang selamat, yang ulama selalu sebut untuk kita mendapat husnul khatimah, adalah sentiasa kita bersangka baik dengan makhluk-makhluk ciptaan Allah. Hatta kita tengok orang yang melakukan maksiat sekalipun, kita tengok orang yang buat dosa, maka bersangka baiklah kepada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun bagusnya sangka baik ini, walaupun kita sangka itu tersilap, tapi tetap dapat pahala. Sebab kita bersangka baik daripada bersangka buruk, yang kadang-kadang sangkaan kita itu salah pula. Maka menghadirkan dosa-dosa jariah yang akan menghapuskan kita punya pahala. Wa ya'lamu sirra wa akhfa, dan Allah SWT mengetahui sir, yang rahsia, wa akhfa, dan juga yang tersembunyi. Ya, maknanya Allah mendengar dan juga melihat yang rahsia dan tersembunyi. Yang rahsia yang kita tak tahu, dalam hati dan sebagainya. Ya, wa akhfa, dan lebih sembunyi lagi lah, yang paling sembunyi. Ya. Sebab itu ya, kalau rahsia orang pun terkadang bocor kita tahu, tapi Allah lebih tahu. Wa makaru wa makarallah. Ya, wallahu khairul makirin. Ya, mereka membuat tipu daya. Kehidupan kita hari ini kadang-kadang dalam tipu daya orang. Ya, akan tetapi Allah mengetahui segala tipu daya. Khaliqu kulli syai', Allah mencipta segala sesuatu, wa huwal wahidul qahhar. Dan Allah Subhanahu Wa Taala itu wahidul qahhar. Dia itu wahid. Apa dia wahid?
Allah itu tunggal, qahar, dan Allah Ta'ala maha memaksa, yakni maha berkuasa. Ya. Jadi sifat qahar Allah inilah, kata ulama, terciptanya benda-benda yang buruk. Tapi bagi Allah baik, kerana Allah yang cipta. Jadi sebab itu kita dituntut melakukan kebaikan supaya kita ini dengan sifat-sifat yang baik tadi akan mengikut kepada jalan orang-orang yang soleh. Seterusnya itulah jalan orang-orang yang menuju ke syurga. Sebab itu kalau kita tengok Allah Ta'ala cipta benda-benda yang buruk ini dengan sifat qaharnya. Seperti Allah mencipta syaitan contohnya. Jadi syaitan ini dijadikan sebagai musuh, sebagai ujian. Allah cipta musibah. Ini daripada sifat qahar Allah. Allah Ta'ala cipta itu, keburukan, musibah dan sebagainya, supaya manusia kembali kepada Allah. Ingat kepada Allah. Kerana itu kata ulama, bila Nabi Adam AS Allah turunkan ke dunia, bukan maksud Allah menghinakan Nabi Adam, tetapi ingin menyempurnakan ma'rifatullah. Allah SWT ingin menyempurnakan pengetahuan Nabi Adam dalam mengenal Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan dua jalan, iaitu jalan sarra' wad dharra, jalan kesenangan dan juga jalan kesusahan. Dalam syurga Allah Taala Nabi Adam kenal dengan Allah dengan jalan kemudahan, dengan jalan keseronokan, dengan jalan nikmat-nikmat. Akan tetapi Allah menciptakan asbab untuk Nabi Adam turun ke dunia. Ini adalah untuk menyempurnakan apa? Menyempurnakan ma'rifatullahnya, menyempurnakan pengetahuannya kepada Allah, yang dia mengenal Allah dengan jalan yang susah. Sebab itu menjadi sunnatullah kita sebagai cucu cicit Nabi Adam AS, maka kita juga mesti menempuh dua jalan ini, yakni jalan mengenal Allah dengan susah dan juga jalan mengenal Allah dengan senang. Jadi sebenarnya itu juga datang daripada sifat-sifat Allah SWT, antaranya sifat Al-Qahar. Jadi alhamdulillah. Jadi kalau kita lihat nama-nama Allah ada 99, dalam hadis dikatakan barang siapa yang menghafaznya maka akan masuk syurga. Itulah yang kita selalu baca, Asmaul Husna. Nama-nama Allah itu juga terkandung di dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ulama mengatakan yang hanya mengetahui sifat-sifat Allah Taala ini, yang hanya mengenal zatnya ini, hanyalah Allah Taala dirinya sendiri. Jadi kita sebagai hamba-hambanya mempelajari apa yang diajarkan oleh ulama sebagai satu asbab, sebagai suatu jalan untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala dengan diri kita yang hina dan kerdil ini. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada malam ini secara ringkas sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dapat kita amal dan kita praktikkan dalam kehidupan sehari-harian kita, insya-Allah. Jadi alhamdulillah selesai untuk sesi pengajian kita pada malam ini. Kita akan bertemu lagi dalam pengajian seterusnya, masih lagi menyambung dalam rukun iman, yakni membahaskan tentang perutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah kita bertemu dalam siri yang akan datang. Sekadar itu perbincangan kita, mudah-mudahan bermanfaat untuk diri saya dan kita semua. Segala yang baik datang daripada Allah, kurang lemah dan hina datang daripada kekurangan diri saya sendiri. Wa'fu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.